القران دكتور دكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar, rancangan lembaga yang Al-Quran yang dimiliki Allah sekian. Tuan-tuan boleh -tuan rujuk. Tafsir bin Qasir, jilid yang ke-7 pada muka surat 278, ayat yang ke-16 daripada surah yang mulia ini. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya bunaya innaha in takum habbatin min khardalim fatakum fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah. Inna Allah latifun khabir. Luqman berkata, wahai anakku, sungguhnya jika ada satu buatan seberat biji sawi berada dalam batu di langit ataupun di bumi, nasihat Allah akan mendatangkannya membalasnya sesungguhnya Allah Maha Halus lagi Maha Mengetahui kalau kita perhatikan innaha intakum ithqala habatin min kharalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi yati biha Allah ini adalah satu bentuk ilustrasi untuk menjelaskan ilmu Allah yang sangat luas ilmu yang sangat teliti yang sangat cermat accurate komprehensif mencakupi segala perkara tanpa ada pengecualian baik yang kecil ataupun yang besar tiada satu pun yang berada di luar pengetahuan Allah SWT kemudian datang perkataan fatakun fi sakhra ini adalah satu bentuk penyempurnaan untuk menegaskan makna kalimah sebelumnya iaitu menggambarkan keluasan yang mencakupi segala-galanya ini bahawa tiada yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah SWT jadi kalau kita belajar bahasa Arab ini satu usub yang dipanggil sebagai innaha intaku bah innaha ni likisah ni dipanggil sebagai dhamir sya'an kalau kita lihat banyak penggunaan dalam Quran merujuk kepada perkara semikian contohnya dalam surah Al-Hajj pernah kita bincangkan dulu a'udzubillahi rajim, fa innaha la ta'mal absar kemudian dan kita lihat juga dalam surah Taha juga pernah kita bincangkan dulu dalam ayat yang ke-74 A'udzubillahi minasyaitanir rajim innahu may ya'tirabahu mujrima fa innalahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya ini dalam surah Taha tadi yang surah Al-Hajj sekarang kita bincangkan dalam surah Luqman iaitu dhamir sya'an tujuannya adalah untuk satu perkara yang diberi ihtimam yang diberi perhatian supaya seseorang yang mendengar ucapan ni mendengar ayat yang dibacakan dia mengambil perhatian memberikan penumpuan terhadap satu benda benda penting yang nak disampaikan. Jadi kalau kita lihat dalam ayat ini, dia mempunyai tiga muakidat tau. Yang pertama, bila disebut ya bunaya ni, mana panggilan ni nidak. Nidak berarti satu keperluan ditujukan kepada mukhatab. Ada satu ayat nak sampaikan ni. Dengar baik-baik. Ini yang pertama. Yang kedua, dapat kita lihat perkataan digunakan innaha. Pernah kita belajar dulu usub tauqid dalam bahasa Arab. Dari sudut khabarinya, insya'inya, maka ini adalah bentuk muakid ataupun muakat. yang kedua. Yang ketiga, datang dhamir sya'an di sini dhamir kisah kerana li'izami khatar ma ba'dahu al-mufid jadi nak tunjukkan selepas ni satu pesan yang sangat penting iaitu lah pesan kepada si anak jangan kamu menyembunyikan sesuatu kamu menyangkakan Allah tidak tahu jadi perkara penting yang disampaikan di sini oleh si ayah iaitu Luqman merupakan pesan yang perlu anak ni berikan perhatian tiada satu pun yang tersembunyi daripada pengetahuannya Allah Subhanahu Wa Taala jadi kalau kita perhatikan bila si ayah mengatakan semikian tak ada satu pun yang kamu dapat sembunyikan daripada Allah SWT kerana dia maha mengetahui segala-galanya jadi apa sahaja yang kamu lakukan berarti dalam pengetahuan Allah SWT sungguhnya satu perkara yang kamu lakukan walaupun ukurannya itu sebesar biji sawi sekalipun ni kita lihat perkataan yang digunakan dalam Quran iaitu khardal dalam tafsir muntakhab mengatakan bahawa satu kilo khardal ni dia mempunyai sekitar 913,000 butir jadi jika demikian maknanya satu butir khardal ni sekitar satu per seribu gram dan merupakan satu bijirin yang paling ringan yang diketahui oleh manusia sampai sekarang maknanya penggunaan Quran ni ni bijirin ni yang sering digunakan dalam Quran untuk menunjukkan satu yang sangat kecil dan halus daripada 1400 tahun lalu khitab Quran ni telah mengajar umat Islam untuk fikir satu benda yang bersifat nano yang kecil seperti itu lalu perkataan latif yang digunakan oleh Allah SWT di sini inna Allah latifun khabir latif ni datang daripada perkataan latafa huruf la tak dengan fa ni mengandungi makna lembut, halus benda yang kecil. Maka kemudian kataan ini pun dia mengalami satu tawasa ah, maknanya, peluasan maknanya dia menjadi makna satu yang bersifat tersembunyi. Satu yang menggambarkan ketritian. Imam Ghazali menjelaskan bahawa yang berhak mempunyai ataupun digambarkan dengan sifat ini adalah yang mengetahui perkara yang bersifat detail dan perkara yang mengandungi selok-belok rahsia yang orang lain tidak mengetahui tentangnya maknanya benda yang terlalu kecil yang terlalu halus kemudian melalui jalan untuk menyampaikannya kepada yang berhak secara lemah lembut bukannya kekerasan maknanya nak menggambarkan agungnya nama-nama Allah ni latif ini maha lemah lembut dan juga dalam kelembutannya dia memberikan sesuatu perkara itu kepada si hamba penyampaian dalam bentuk yang penuh dengan kasih penyampaian dalam bentuk yang penuh dengan kasih sayang. Inilah yang boleh kita fahami kata Imam Al-Ghazali bila merujuk kepada nama Allah dalam konteks sesuatu yang halus yang manusia tidak nampak, manusia tidak tahu di sini. Jadi, kalaulah bertemu sifat kelemah lembutan Allah ni dalam pelakuannya, dalam ketapannya dalam pengetahuannya, maka wujudlah apa yang dipanggil sebagai Al-Lutfu dan menjadilah pelakunya wajar dipanggil dengan nama Latif Ini tentunya tak dapat dilakukan oleh sesiapa pun melalui melainkan Allah SWT yang maha mengetahui yang memiliki sifat lutf ini jadi satu bahagian yang kecil lah yang boleh saya gambarkan kepada tuan-tuan tentang yang kita panggil latif ini kemaha lemah lembutan Allah ni kalau betul lah istilah yang saya gunakan bagaimana Allah memelihara janin yang berada dalam perut ibu melindunginya dalam tiga kegelapan kegelapan perut si ibu kegelapan rahim kegelapan dalam selaput yang kita panggil apa air ketuban ke apa yang menutup anak dalam rahim itu demikian juga kelembutan kemaha lemah lembutan Allah ni kalau betul lah istilah yang saya tuan lutfullah ni kasih sayang Allah ni maha Allah ni memberi si anak itu makan melalui tali pusat sampailah dia lahir dan kemudian lahir si anak ni kalau kita lihat Allah mengilhamkan kepada baby ni bayi yang kecil ni untuk menyusu tanpa diajar oleh siapa pun jadi terbukti dalam gambaran yang dikemukakan sini bagaimana sifat latifnya lutfullah ni kasih sayang Allah ni kemaha lemah lembutan Allah ni banyak lagi bukti-bukti yang dihamparkannya dalam kejadian alam semesta yang kita lihat setiap hari di depan mata kepala kita. Allahu Akbar. Maka pada akhirnya tidak salah lah jika dikatakan bahawa Allah Latif ini kerana dia selalu mengkehendaki untuk hamba-hambanya. Kebaikan, kemudahan, menyiapkan segala-galanya untuk kemudahan. Seperti dikatakan oleh di Syekh Mutawi Syarawi, kalaulah si ayah ni dalam pergaulan bersama anaknya, muamalah anaknya, anaknya telefon, minta kepada ayah nak duit. Maka si ayah pun kira-kira engkau -kira, ni menyusahkan aku. 12 bulan kau minta setiap bulan Ibu maka aku bagilah kau dua ribu dan jangan minta jangan telefon lagi tentulah si ayah tidak akan melakukan demikian ayah yang bijak sana ni tentu akan mengagih-agihkan setiap minggu bagi RM500 contohnya atau RM250 ha ni ayah bagi RM250 eh ha, nak tambah lagi apa lagi yang perlu minggu depan call lagi tahu kalau ayah tak call pun kau mesti call ayah gembiranya bukan kepalang si ayah ke si ibu mendengar panggilan daripada anaknya untuk minta satu maka dalam kemah lemah lembutan Allah ni kalau saya nak sebutlah perkataan ni sekali lagi ampun maaflah kalau perkataan ni tidak sesuai untuk kita gunakan tapi tapi lutfullah ni kasih sayang Allah ni bagaimana zat yang maha agung ni sentiasa menyingkirkan rasa kegelisahan rasa tekanan yang berlaku pada hamba nya kasih sayang ada padanya maka kadang-kadang tercurah kita lihat dalam bentuk satu ujian berlaku pun di sebalik ujian yang berlaku atau kerusahan atau musibah yang berlaku itu sebenarnya ada kasih sayang Allah yang hendak disampaikan kepada si hamba sama ada dia faham ataupun dia dapat menghayati ini. maka kalaulah penjelasan ini berkaitan dengan afa'alullah dengan perbuatan-perbuatannya pada waktu yang lain kita dapat melihat juga perkataan latif yang dikaitkan disandangkan kepada zat yang maha agung ni Allah SWT. Tapi dalam konteks penjelasan tentang zat dan juga sifat. Dapat kita lihat dalam surah Al-An'am nanti ada peluang insya-Allah mudah-mudahan kita dapat menuruki surah yang mulia ni. Pada ayat ke-13 Allah menyatakan A'udzu billahi minasyaitanir rajim. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Allah tidak dijangkau oleh pandangan mata dan dia yang menjangkau segala penglihatan kerana dia bersifat dengan latif dan juga khabir yang Allah tidak dapat lihat paling tidak dalam kehidupan dunia ni Nabi Musa AS pernah mohon untuk melihat Allah SWT tapi begitu Allah SWT menampakkan kebesaran dan kekuasaannya ataupun pancaran cahayanya ke atas gunung maka gunung itu pun hancur pernah kita bincangkan surah Al-Araf la yang lalu jadi Allah juga bersifat latif dalam erti kata tak dapat diketahui hakikat zat dan juga sifat-sifatnya walhasil seperti tulisan seorang alim dia tertutup dari pandangan mata dengan sendang keagungannya terlindung dari jangkauan akal dengan pakaian kebesarannya terbatas daripada bayangan imajinasi oleh cahaya keindahannya dan kerana cemerlangnya pancaran cahaya Allah SWT itu kerana dialah yang maha ghaib jadi dalam ayat ini kita dapat lihat Allah juga menggunakan perkataan khabir khabir ni pernah kita bincangkan dahulu dia berasal dari perkataan kha ba dengan ra yang maknanya kalau kita lihat berkisar dalam dua perkara iaitu pengetahuan dan sekali lagi sifat lemah lembutnya Allah SWT khabir ni bahasa berarti seorang yang mengetahui kalau disebut tabib khabir maknanya seorang doktor yang pengalaman begitu luas dan dipanggil sebagai doktor pakar lah doktor pengalaman lah tabib mahir ataupun tabib khabir khabir lurah contohnya orang yang punya pengetahuan dalam dalam bab lurah contohnya maka dipanggil khabir maka kalau kita lihat perkataan perkataan khabir ni diambil dari perkataan khabartul art khabartul art ni berarti membelah bumi jadi agaknya berarti pengertian mengetahui ni seakan-akan bersangkutan berkaitan dengan satu sampai dia membelah bumi untuk mencarinya. Jadi itu sebab kita dapat lihat orang yang berpengetahuan dalam satu bahagian ilmu dipanggil sebagai khabir. Kata Limaul Ghazali, Allah adalah al-khabir kerana tidak tersembunyi baginya segala perkara yang sangat dalam yang disembunyikan serta tidak terjadi satu perkara pun dalam kerajaannya, dalam pemilikannya, dalam apa yang dijadikan olehnya kerajaannya di bumi ataupun di langit ini kecuali semuanya dalam pengetahuan Allah SWT. Tidak bergerak satu zarah pun ataupun dia punya sukunnya zarah itu tidak bergolak jiwa manusia ataupun sebaliknya jiwa yang tenang yang tidak bergolak itu semuanya dalam pengetahuan Allah SWT jadi seterusnya dapatlah dikatakan bahawa kalau ayat yang lalu bincang tentang keesaan Allah SWT larangan untuk mempersekutukannya sekarang ayat ni menggambarkan kuasa Allah melakukan perhitungan di atas amal si hamba perbuatan manusia ini dunia juga akhirat akhirat besok dia akan dapat balasan demikianlah melalui kedua sisi di sini kita dapat lihat tergabunglah huraian tentang keesaan Allah dan kemestian berlakunya hari kiamat. Ini adalah dua prinsip dasar akidah Islam yang selalu kita lihat mewakili semua bab akidah. Maka dalam bab bahasan tentang akidah akan datang perbincangan tentang kuasa Allah SWT keimanan padanya, larangan syirik terhadapnya dan kemestian, kewajipan akan berlakunya kiamat sebagai hari perhitungan amal terhadap pemilik lakukan. Dua rukun ini dibawakan untuk menerangkan kepada si hamba tentang akidah mewakili rukun-rukun yang lain kerana dengan terpahatnya kukuhnya dua perkara dalam diri maka rukun akidah yang lain rukun iman lain akan beri teguh dalam diri siambu apa dengan nanti dan dikasih selian kita dapat lihat bagaimana dalam ayat ini kemudian diikuti pula ayat yang berikutnya pesan Luqman kepada si anak nanti kita akan lihat bagaimana dalam Islam ni satu bab dipanggil ikmal sumat takmil seperti disebut oleh Imam Fakhrul Razi sangat menarik aspek itu bahawa seorang itu sebelum menjadi seorang da'i mengajak manusia kepada kebaikan, menyeru kepada tauhid, maka dia mesti berusaha untuk menyempurnakan diri. Walaupun dia tidak akan mampu untuk menyempurnakannya. Ini yang dipanggil satu bab yang menarik iaitu ikmal thumma takmil. Insya-Allah perkara ini akan kita bawa dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.